Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita kepada sahabat-sahabat yang baru bersama dengan kami. Kita bersiaran secara langsung 10 Oktober 2022 bersama dengan 13 Rabiul Awal 1444 Hijrah. Dan hari ini dalam Assalamualaikum kita banyak perkongsian untuk anda yang bersama dengan kami di kaca TV. Terima kasih dan kepada anda yang tidak berkesempatan menonton kami secara langsung di kaca TV anda boleh terus uh, ke social laman sosial media kami di assalamualaikum ataupun boleh terus ke Facebook live TV Al Hijrah boleh sama-sama kita mencatat segala nota-nota yang bakal dikongsikan untuk sama-sama kita war-warkan kita panjang-panjangkan kita sebarkan kepada uh, semua supaya kita mendapat manfaat bersama insya-Allah. Dan hari ini pada pagi ini kita bersama dengan tetamu yang sangat istimewa yang lama tidak bersama dengan saya uh, insya-Allah bersama dengan kita yang berbahagia al fadil Ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman selaku jurulatih utama Tadabbur Center. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah berjumpa lagi kita. Itulah rindu terubat ya, hari ini. Allah masih diberi kesempatan oleh Allah Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, Ustaz. Pada At Tadabur pagi ini, Ustaz, kita menghayati satu kisah yang masyhur dalam Al-Quran iaitu kisah Ashabul Uhdud mm -hmm. yang mana uh, kisah dalam Al-Quran ini bukan setakat cerita yang diulang-ulang uh, untuk kita berkongsi, uh, malah ia adalah satu uh, pengajaran bagi kita dan juga ibrah kepada uh, mereka supaya kita Uh, tidak mengulangi kesilapan orang-orang yang terdahulu dan Ustaz izinkan saya membacakan maksud daripada perkongsian uh, satu hari satu ayat kita mm -hmm. daripada surah al buruj ayat uh, yang pertama hingga yang ketiga. Alhamdulillahirobbilalamin Bismillahirrahmanirrahim demi langit yang mempunyai gugusan bintang dan hari pembalasan yang dijanjikan dan yang menyaksikan dan yang disaksikan. Uh, Ustaz secara mukadimah Ustaz kita nak bertadabbur uh, di sebalik ayat 1 uh, hingga ayat ketiga daripada surah al-buruj ini Ustaz sebagai mukadimah silakan. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para penonton setia TV Al-Hijrah. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim kita bersama dengan sebuah surah yang memberi semangat sebenarnya kepada hmm. setiap orang-orang mukmin yang menghadapi hujan berat dalam kehidupan. Hmm. Khususnya apa yang boleh diperlakukan oleh musuh-musuh Islam kepada batang tubuh seorang mukmin. Hmm. Jadi surah ini kalau tuan-puan baca insya-Allah dia akan menyebabkan kita punya jiwa yang kental, hmm. hati yang lebih keras daripada besi untuk menghadapi gangguan. Hmm ataupun cabaran daripada orang-orang mukmin. Kita alhamdulillah berada dalam suasana beragama yang selesa lah. Ya, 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 tetapi tidak semua orang boleh beragama dengan selesa kalau kita beragama di beberapa buah negara Betul. Eropah contohnya. Jadi surah ini memberi kekuatan termasuk kepada rakan-rakan saudara mara kita di Palestin. Mm -hmm. Kerana mereka tidak sedikit ya, bahkan kanak-kanak yang terpenjara Betul. dan berapa ramai para ulama yang kerana lantang bersuara di penjara, Betul. bahkan kita ahli keluarga tidak diberitahu mm -hmm. bila mereka akan keluar daripada penjara dan kita pun tidak tahu adakah mereka masih bernyawa Betul. atau sebaliknya. Saya pernah duduk di Mesir ya walaupun di atasnya taman yang cantik tetapi kita tidak menyedari kekadang yang di bawah adalah penjara yang sebahagiannya ya ahli keluarga tidak diberitahu dan tidak dimaklum pun bahawasanya uh, ahli keluarga yang ditahan yang ditangkap kekadang tanpa kesalahan hanya kerana berkata Allah itu Esa dan mereka tak akan tunduk kepada kehendak penguasa lalu mereka dibunuh di tempat yang tidak boleh dilihat oleh sesiapa. Jadi surah ni adalah menceritakan tentang pembunuhan beramai-ramai ke atas orang mukmin dilakukan oleh orang-orang kafir pada suatu ketika dahulu dan orang-orang kafir berusaha untuk menghapuskan bukti dengan cara membakar sampai rentong sampai mati sehingga tidak ditemui satu bukti pun adanya orang mukmin hmm. di sini. Jadi ini strategi musuh Islam. Asya. Mereka nak melakukan uh, genosid hmm. ya hmm. ataupun pembunuhan beramai-ramai dengan cara uh, membakar sampai rentung sampai hilang bukti. Hmm. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala memulakan surah Makkiyah ini, hmm. surah yang diturunkan uh, di Makkah ini dengan tiga sumpah uh, oleh. ya. Hmm. Yang pertama wassamaa'idatil hmm. buruj demi langit yang mempunyai buruj. Hmm. Kemudian yang kedua, uh, wal yawmil ma'ud demi hari yang telah dijanjikan. Hmm. Dan yang ketiga adalah wasyahidin wa masyhud. Demi yang menyaksikan dan yang disaksikan. Hmm. Apa dia ni? Okey, soalan nombor satu mesti para penonton yang cintakan al-Quran mahu tadabbur al-Quran yang saya, yang kita lihat semalam sudah khatam Al ya. my Quran time pun alhamdulillah alhamdulillah, al-buruj ya nama surah ini al-buruj uh, adalah bermaksud istana yang tinggi terserlah daripada bawah rakyat boleh nampak tersergam indah Uh, kan boleh nampak tersergam indah kalau istana tu tersembunyi tak nampak lip-lap lip-lap yeah. lampu dia malam-malam kita tak lekata uh, buruj jadi orang-orang Arab pula telah menisbahkan buruj ini kepada bintang-bintang yang cerah terang benderang tinggi di atas kepala kita sampai kita kena dongak ke atas yeah. dia tak akan nampak dengan mudah dia memang berada di tempat yang amat tinggi kenapa Surah ini Allah membuka tirai dengan Allah bersumpah dengan langit yang ada buruj, gugusan bintang yang cerah terang benderang seakan akan menunjukkan kehebatan kemuliaan kerajaan Allah. Sebab Surah ini cerita tentang orang-orang mukmin yang perjuangan mereka tidak diketahui oleh manusia. Kalau tidak kerana Al-Quran, kita okay. takkan tahu tentang adanya orang beriman Betul. dibunuh senyap-senyap oleh ashabul-Ukhdud. Jadi Allah Ta'ala semacam memberikan kamera, lighting yeah. supaya kita yang tak tahu menahu ni, tiba-tiba, eh, Haa. ada rupanya. Seperti Meri dipertonton, kan, Haa, dipertontonkan Haa. Uh, orang kafir mahu supaya cerita ni jangan sampai pada orang hmm. lain. Kita tutup. Jangan sampai ada orang tahu, jangan sampai ada media tahu, jangan sampai TV Hijrah tahu, <tuk> jangan sampai apatah lagi tujuh keturunan Duk ungkit cerita apa yang menimpa nenek moyang mereka dahulu. Jangan, <tuk> jangan, jangan bagi orang kafir. Tetapi bagi Allah Taala <tuk> kamu boleh buat macam tu. Tetapi perancangan Allah, Allah akan jadikan cerita mereka ini seumpama buruj terang benderang, mulia dan menjadi inspirasi orang-orang yang nak berjuang di jalan Allah. Sehingga cerita yang selama ini bersifat rahsia, tidak diketahui, tak ada berita, tak ada media, tak ada TV, tak ada media sosial buat liputan. Tetapi kerana adanya surah 85 ini, ia bukan sekadar kita tahu, tetapi ia memberikan kita kekuatan dan semangat untuk berjuang. Wal yaumil ma'ud adalah faktor orang-orang beriman ini sanggup menghadapi susah. Mm -hmm. Wal yaumil ma'ud, maksudnya hari pembalasan. Dan apa kaitan dengan sumpah yang pertama? Mm -hmm. Sumpah yang pertama, Allah yang memberikan cahaya mm -hmm. kepada bintang, Allah akan bagi cahaya kepada cerita orang mukmin yang diseksa beramai-ramai mm -hmm. yang mahu dirahsiakan oleh musuh, so Allah akan jadikan cerita mereka ni popular. Cerita mereka akan meniti di bibir orang-orang mukmin. Tapi uh, sumpah yang kedua, ia menunjukkan fakta mereka kental menghadapi hujan orang-orang kafir. Iaitulah kita percaya penyeksaan yang menimpa kita akan ada pembalasan yang baik pada hari yang dijanjikan. Hmm. mauud hmm. Hari itu Allah akan memberikan pembalasan. Ya Allah takkan sia-siakan uh, pahala perjuangan kita hmm. tidak melafaskan kufur. Kerana orang kafir kata kalau kamu tidak mau diseksa, genosai, dibunuh, tolong iktiraf syirik. Tetapi orang mukmin tidak mahu sebab dia percaya ada hari pembalasan. Ya. Akhir sekali tuan-tuan, ulama ya. Wa syahidin wa masyhud. Syahid ini kata para ulama seperti ya. Dr. Fadhal Hasan Abbas, syahid ini para anbiya. mashhud Masyhud ini kaum mereka. Sebab syahid ni yang menyaksikan. Ya, macam saya tengok ulama. Ya. Dan ulama adalah masyhud yang disaksikan, disaksikan, oleh saya. Okay. So saya yang melihat ola dan ola itu masyhud hmm. dan saya adalah syahid. Hmm. So para ulama tafsirkan syahid ini adalah para anbiya. Para anbiya yang telah menghadapi pelbagai bentuk kesusahan ya maki sampai ke tahap mahu dibunuh hmm. oleh kaum masing-masing. So syahid adalah para anbiya, masyhud adalah kaum mereka yang dimusnahkan. Hmm. Ya dimusnahkan. So, setiap nabi telah melihat kemusnahan kaum yang menentang mereka. So apa yang nak disebutkan sifat orang-orang kafir yang mahu membunuh orang-orang mukmin bukan hanya cerita ashabul ukhdud cerita sejarah tetapi cerita yang pernah menimpa nabi-nabi terdahulu pertembungan hak dan batil sampai nak bunuh nabi-nabi dan pengikut nabi-nabi jadi cerita ini akan terus berlangsung sampai hari kiamat. Wallahu a'lam. Itu dia petarbor yang Orang cakap sangat-sangat uh, kita boleh ambil a uh, iktibar ataupun pengajaran daripada tiga sumpah ni Ustaz ya. Eh? Demi sumpah. langit dan punya urusan bintang, demi hari yang dijanjikan, yakni hari pembalasan tu dan juga demi uh, yang menyaksikan dan yang disaksikan. Ustaz sebelum kita pergi dengan lebih jauh Ustaz, apa kesinambungan kalau kita boleh ambil daripada surah ini? surah sebelumnya dan juga ya. surah selepasnya ustaz. Betul. Uh, saya suka soalan ni sebab dia menyebabkan kita akan hargai bukan sekadar surah tu ya. tapi dia punya flow, flow, ha. dia punya cara Allah nak sampaikan message. Kadang kita tak perasan jiran kepada surah ni, surah apa? Ya. Sedangkan peranan jiran dia kena bantu jiran ha. sebelah. Ha. <laughs> dia kena bagi hint ya. ya. Uh, minta maaf lah awak nak hantar barang tu dia tak ada kat rumah hari ini Aha. bagi kat saya lah saya akan bagi pada dia bila dia balik nanti uh. so dia saling melengkapkan yeah. uh, so surah al-insyikak adalah jawapan kepada apa surah sebelum al-buruj minggu lepas ya saya rasa kita telah bincangkan tentang surah al-mutaffifin dan ada asati zahdi hmm. untuk surah al-insyikak sebab apa surah al-insyikak dia cerita mengenai komitmen yang tidak berbelah bahagi langit dan bumi. Sebab langit ya sering kali melihat orang-orang kafir di atas muka bumi lalu mereka sedih, duka cita dan mereka mahu untuk meretakkan diri mereka agar jatuh keping-keping ini ke atas orang-orang kafir yang berkata Allah ada anak. Hmm. Ya. Langit ni, ya Allah jelaskan di dalam Al-Quran dia pun ada semacam kemahuan ataupun emosi lah. Okay. Ihada kufur, sembah, kayu, patung. Ah, aku nak retakkan diri aku. Tapi sebelum dia meretakkan diri dia, hmm. wa adinat li rabbiha wa huqqat. Dia minta izin pada Allah. Allah bolehkah? Allah kata tak boleh. Hmm. Belum tiba masanya. Sebenarnya langit meminta izin agar dapat meretakkan dirinya bukan hanya sekali dua berkali-kali. Sebab orang kafir ini ada sepanjang zaman. Bumi pun minta izin berkali-kali. Wahai Allah, mereka di atas tubuh aku. Mereka bermaksiat di atas tubuh aku. Mereka membuat kotoran di atas diri aku. Izinkan aku untuk menggegarkan diri aku, mengeluarkan racun daripada perut aku ini Biar mereka mati bergelimpangan dalam gempa bumi Bumi pun tuan-tuan sebenarnya berkali-kali minta izin Allah Izinkan aku membenam mereka masuk ke dalam perut aku mm -hmm. Tapi Allah kata no mm. Bukan masanya lagi Hinggalah hari kiamat datang pada tarikh sekian barulah wa adhinat li rabbiha wa hukat Allah bagi izin pada langit Allah bagi izin pada bumi silakan hmm. jalankan tugas masing-masing untuk menamatkan riwayat sendiri poin saya adalah langit bumi beri komitmen sampai ke hujung nyawa mm and then datang surah al buruj juga bertemakan komitmen sampai ke hujung nyawa hmm. di mana orang-orang beriman mengekalkan komitmen mereka untuk percaya pada Allah sampai ketitisan darah terakhir Sekali-kali mereka tidak akan sembunyikan keimanan dan melafazkan kekufuran untuk selamatkan diri mereka hmm. Kita akan bertahan walau akan sakit dibakar hidup-hidup hmm. oleh ashabul-ukhdud Dan sikit lagi Tuan Puan Surah Al-Insyiqaq menunjukkan perjuangan nabi akan melalui pelbagai fasa. Mm -hmm. Tuan tengok surah Al-Shiqaq pada ayat yang ke uh, 19. Mm -hmm. La tarkabun tabaqan an tabaq. Kamu pastinya akan melalui peringkat demi mm -hmm. peringkat, fasa demi fasa seperti bulan dia ada waktu sabit yeah. dan semalam purnama cerah, <laughs> itulah perjalanan perjuangan. So dia tak akan mudah nak dapat cerah tu wala. Betul. Dia kena ada episod kegelapan. Datang surah Al-Buruj menggambarkan memang sakit mm -hmm. untuk sampai pada kemenangan. Nabi dan para sahabat melalui episod kesakitan. Mm. Itu peraturan untuk menang. Allah dah tetapkan kamu tak akan lalui jalan yang mudah. Mm. Hadapi sahaja dengan kesabaran dan ketenangan. Insya-Allah kamu akan petik buahnya pada masa akan datang Allah tak akan sia-siakan perjuangan kamu. Itu kepada uh, surah yang sebelumnya Ustaz. Mm -hmm. Kalau kita lihat kepada surah yang selepasnya yang datang di malam hari itu Ustaz. Hmm. Uh, Mana betul? Betul. Apa yang apa yang ingin kita uh, ambil daripada pengisian surah tersebut yang kita ingin uh, satukan ataupun yang kita ingin cantumkan plotnya uh, Al -Buruj. dengan surah uh, Al-Buruj ni Ustaz. Buruj. Baik. Uh, kalau kita tahu uh, sirah, mm -mm. ya, kita kan sambut maulidur rasul. Yeah. Antara perkara penting kita kena didik masyarakat adalah membaca sirah. Mm. Di antara uh, kejadian penting yang berlaku dalam sirah Nabi SAW adalah pada tahun yang ke-6, mm -mm. kenabian dan tahun yang ke-7, kenabian. Mm -mm. Itu adalah episod yang pahit, perit, sakit dan ramai dari kalangan kaum muslimin uh -huh. mati terbunuh syahid. Uh -huh. Surah Al-Buruj turun pada fasa ini oleh Allah, Allah turunkan surah Al-Buruj sebab musibah kematian orang-orang mukmin sedang berlaku pada skala yang besar. Orang-orang uh -huh. kafir melakukan sekehendak mereka ya ke atas orang-orang mukmin. Kita tahu apa yang berlaku pada Sumayyah uh -huh. radhiyallahu anha kita berlak kita kita tahu apa yang berlaku kepada Yasir suaminya radhiyallahu anha kita tahu apa yang berlaku pada Zunairah ya radhiyallahu anha semua mereka telah ditumpahkan darah oleh seksaan orang-orang kafir jadi tepat pada waktu ini ketika musibah sakit tubuh ini terjadi Allah turunkan surah Al-Buruj untuk Nabi dan para sahabat rasa hmm. lega Lega macam mana? Sakit kena toreh kat kulit. Lega. Lega kot celah mana? Kena besi panas khabab al-arat di bahagian belakang. Lega setara mana? Batu gergasi atas dada bilal biar rabah. Yeah. Tetapi tuan-tuan, lega di situ bukan pada tubuh. Uh. Tapi lega pada roh. Jiwa para sahabat menjadi cintakan akhirat lebih daripada stay kat dunia. Ya ada orang kan bila ditimpa musibah wala, kalau saya duduk kat tempat dia saya akan menangis. Saya pun rasa tak kuat. Ya. Tetapi ada segelintir orang kita pun rasa pelik. Macam mana dia masih boleh mengukir senyuman Betul. bila menerima kedatangan sanak saudara atas musibah kematian anak? Betul. Sebab Betul. yang menguatkan dia bukan dia. Hmm. Yang menguatkan dia adalah Tuhan dia. Jadi tuan-tuan, surah Al-Buruj menguatkan jiwa para sahabat. Mereka boleh je selamatkan diri mereka dengan berkata la ta'uuzza hubal. Sebab Abu Lahab, geng-geng Abu Jahal ni memang dia kata kalau kau tak nak kena seksa, kau cakap benda tu je depan hmm. press conference, depan hmm. orang-orang mukmin. Tetapi Bilal, Sumayyah, Yasir, hmm. Zinirah, Khabbab langsung tidak melafazkan. Hmm. Sebab mereka telah diberikan Allah kekuatan walaupun mati sekejap je. Kalau kau mati kejap lagi sakit dia sekejap dia. Apa yang akan menanti kejap lagi? Luar biasa nikmatnya syurga. Masya Allah. Itulah surah al-buruj. Masya-Allah masya-Allah. Ini yang satu pengisian uh, tadabur tadabbur yang sangat-sangat mendalam yang Ustaz kongsikan sebentar tadi. Kita nak tahu, kita nak masuk kepada topik kita sebenarnya uh, pada pagi ini. Insya-Allah selepas ini kita nak uh, tahu dengan lebih lanjut berkenaan dengan tragedi Parit yang akan Ustaz kongsikan sebentar lagi. Mm -hmm. Yang mana-mana teruskan bersama. Assalamualaikum. Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum. Kita nak teruskan perbincangan kita dan kepada sahabat-sahabat yang baru bersama-sama dengan uh, kami di Facebook Live TV al hijrah Kita ucapkan selamat datang. Semoga segala perkongsian kita pagi ini dapat memberi manfaat kepada anda dan boleh disebarkan disebar supaya kita dapat manfaat bersama insyaAllah. Dan kita nak sambung uh, berkenaan dengan uh, perkongsian kisah Ashabul Uhudud daripada surah Al-Buruj uh, berkenaan dengan tragedi parit api. Uh, kita nak masuk kepada topik kita pada pagi ini dan saya kongsikan uh, maksud di sebalik uh, ayat yang keempat hingga yang ketujuh. Saya izinkan saya. Mm -hmm, silakan. Uh, binasalah kaum yang menggali parit. Parit api yang penuh dengan bahan bakar. Mereka dilaknat ketika mereka duduk di sekitarnya sambil mereka melihat apa yang mereka lakukan kepada orang-orang yang beriman uh, ustaz kita nak tadabur pula ayat uh, yang keempat hingga yang ketujuh ni perkongsiannya berkenaan dengan kisah ashabul ukhdud ni ustaz baik ashabul ukhdud adalah kaum yang membina parit mm -hmm. kemudian memasukkan kayu-kayan untuk membakar orang-orang mukmin tuan-tuan puan-puan sekalian mm -hmm ia bukan hanya cerita sejarah ia merupakan metod atau strategi orang-orang kafir ke atas orang-orang yang beriman okey bila mereka gali parit kutila ashabul ukhdud allah melaknat orang yang bernama ashabul ukhdud ini bila dia gali parit maknanya dia nak humban orang-orang mukmin beramai-ramai maksudnya nak nak buat genocide, genosid mati dalam tempoh yang singkat beramai-ramai. Ingat ini bukan hanya cerita sejarah. Orang-orang mukmin zaman berzaman diperlakukan begitu dari dahulu sampai bila-bila. Betul. Iaitulah pembunuhan beramai-ramai dalam tempoh yang singkat dan yang kedua kenapa dibakar hidup-hidup sampai rentung sebab nak hilangkan bukti tak mahu ada media tahu perbuatan kita orang ...iaitulah orang-orang kafir. Hmm. Ini merupakan modus operandi dan taktik orang-orang kafir sampai hari kiamat. Maka ke atas mereka inilah laknat Allah dengan lafaz kutila. Kutila, hmm. hancur untuk mereka. Kemudian Allah menyebut perbuatan mereka sepanjang orang-orang mukmin telah dihumban ke dalam parit annaridatil waqud mereka akan menjadikan api itu marak menjulang hmm. dan seorang demi seorang dihumban ya idhum 'alaiha qa'ud dan yang tukang humban tukang seksa tukang tukang ikat hmm. pada tangan dan kaki tukang tutup mulut tukang torture ini hum alaiha qun bila orang mukmin telah dicampak ke dalam api dalam keadaan terikat tidak boleh bergerak qun ni ertinya dia duduk tengok sahaja yeah. dalam tempoh yang lama seumpama melihat hiburan langsung tidak ada hati perut berjiwa binatang akan ada manusia macam tu dia dilatih dalam militeri mm. untuk bunuh binatang-binatang sehingga tidak ada langsung peri kemanusiaan walau sebesar zarah ketika wanita itu ya mula terkena gigitan api anak kecil itu mula terkena gigitan api tak ada langsung peri kemanusiaan wahum ala ma yafaluna bil mu'minina syuhud dan mereka memang menjadi saksi yang akan dibawa ke muka pengadilan atas apa yang mereka perlakukan ke atas orang mukmin. Tuan-tuan sekalian, Ayat ini bukan hanya menceritakan tentang modus operandi orang-orang kafir kepada orang-orang mukmin zaman berzaman. Mm -hmm. Bahkan ia juga kejadian asabul as ukhud dalam neraka. Mm -hmm. Artinya, bila mereka seksa orang-orang mukmin masukkan ke dalam parit mm -hmm. yang berapi kamu yang seksa akan dibuat macam tu di hari mm -hmm. akhirat. Orang kata the punishment will fit the crime. Mm -hmm. Seksaan kamu nanti di akhirat akan sama dengan apa kamu buat di dunia. Oh, kamu humban orang-orang mukmin dalam parit. Akhirat yeah. kala annarizatil waqul aku akan marakkan api neraka untuk menyambut kedatangan kamu wahai para penyeksa. Jadi apa yang dilakukan oleh kita pembalasan yang akan menyamai dengan apa yang kita lakukan. Seakan-akan Allah sindi perbuatan orang-orang uh, yang berdosa ini. Kalau kamu uh, memang melakukan strategi itu <coughs> ...kepada orang lain, okay. di akhirat juga kamu akan terkena uh, dalam bentuk yang sama. Yeah. Jadi itulah uh, antara maksud ayat 4 hingga ayat 7, Tuan Puan. Allahuakbar. kalau Kalau kita lihat atau kalau kita dengar kisah yang Ustaz kongsikan... sebentar tadi bagaimana perasaan kita apabila kisah ini diceritakan... ...ialah uh, apa yang kita kongsikan bukan setakat cerita yang diulang-ulang... ...untuk diberikan pengajaran tapi untuk mengambil... Uh, orang kata apa cakna tentang uh, keadaan umat-umat uh, Islam yang terdahulu bagaimana dan umat, umat sampai sekarang ni kalau kita lihat masih lagi berlakunya macam ustaz katakan jenesid atau pembunuhan beramai-ramai ni bagaimana perasaan kita terhadap sahabat-sahabat uh, ataupun saudara-saudara se-Islam -saudara si kita yang lain tu Allah Akbar dan ustaz kalau kita lihat kisah uh, dalam surah uh, Al-Buruj ni ustaz mm -hmm. kisah awal berkenaan dengan Ashabul Ukhdud ini Berkisar tentang raja, hmm. uh, ahli sihir, ada uh, rahib yang beriman dan juga uh, gulam. Apa yang ingin disampaikan Ustaz sebenarnya dalam kisah uh, uh, Ashabul Uhud ini dan sebenarnya di mana Ustaz kisah ini berlaku? Okey, uh, dalam hadis sahih Muslim, ada cerita ini dengan sangat terperinci dengan elok-elok. Ia bermula daripada seorang ahli sihir. Ya. yang sudah uh, nak bersara. Ah, Okey. Okay. <laughs> dia adalah penasihat kepada seorang raja yang kafir. Ini disebut dalam sahih Muslim. Uh -huh. So dia kata raja saya kena cari pelapis. Okey. Ya, nak buat akademi cari pelapis pun susah. So and then akhirnya alhamdulillah alhamdulillah pula dah. Okay. Ya, akhirnya bertemulah si ahli sihir ini dengan satu orang budak muda. Okey. So budak muda ni dia panggil dalam bahasa Arab gulamlah. Uh lah -huh. uh -huh nampak ye tuan-tuan orang kafe ni dia pun ada proses projection kaderisasi nak cari budak-budak muda untuk meneruskan perjuangan bila dia mati sihirlah sihir so budak ni belajar sihir daripada dia harry ni ha ya yeah? ha, <laughs> harry potter ke apa kan <laughs> so dia akan belajar sihir <laughs> tapi budak ni dia setiap kali nak masuk kelas sihir ni dia akan bertolak daripada rumah dia dan dalam perjalanan nak bertolak ke rumahnya itu dia memang akan lalu satu lokasi di mana dia akan bertemu dengan seorang rahib, hmm. seorang ahli ibadah di tempat ibadahnya. Hmm. Jadi dia macam berminat untuk bertanya lebih lanjut tentang agama si rahib ini. Sebab budak ni jenius, ha, jenius ni dia boleh berlaku pada orang Islam, pada orang bukan Islam. Yeah. Tapi jenius adalah adalah syarat untuk Uh, dia mula dapat hidayah sebab dia akan banyak bertanya. So budak ni banyak bertanya, akhirnya nak direngkaskan cerita, budak ni jadi tertarik pada ajaran Islam ataupun uh, ajaran tauhid si rahib berbanding apa yang diajar oleh ahli sihir. Dia dah mula rasa bosan, dia rasa sihir ni mengarut. Sehinggalah dia bila berminat dengan si rahib ahli ibadah ni dia lebih banyak masa dengan lebih banyak kelas pula dengan Syirahib sampai terlewat masuk kelas Sihir. Okay. Jadi bila dia sampai lewat masuk kelas, memang Profesor Sihir ni asyik ketuk dia lah, apa, mari lambat eh. Uh. So Syirahib kata kalau kamu kena pukul, kamu katalah pada si Profesor Sihir tu, yang kamu jadi lambat kerana ibu bapa kamu. Dan kalau ibu bapa kamu pula kata kenapa kamu lambat balik, kamu katalah si sahir, si profesor sihir itu yang menyebabkan kamu lambat. Padahal dia lambat sebab ni. Sebab kelas agama fardu ain tu. Jadi subhanallah, ini adalah strategi kita belajar okay. ya. Ahli agama ni jangan naif juga. Okay. Dia kena ajar budak-budak uh, ini ni uh, bertaktik ya, berformasi, berstrategi. Ini bukan menipu. Ini adalah uh, mengutamakan maslahatnya yang lebih besar iaitu lah kefahaman agama. Kemudian bila dia belajar agama senyap-senyap ni hmm. sampailah satu tahap Allah menguji ulam ni ketika dalam perjalanan nak pergi ke kelas sihir hmm. selepas kelas fardu ain tadi tu kelas agama tadi tu tiba-tiba orang ramai menghadapi masalah sebab tiba-tiba ada binatang besar dabah di tengah-tengah jalan. Semua orang macam mana kita nak lalu tempat ni ni ada binatang besar. Hadis tidak sebut apakah binatang itu, okay. tetapi dabah bermaksud binatang yang yang besar. sangat besar berkaki empat tak tahu apa dia. Tak tahu. Jadi masyarakat jadi macam mana ni macam mana kita nak lalu tak boleh ni. Dan mungkin haiwan yang barangkali liar. Tiba-tiba hmm. budak ni nampak binatang itu dia pun berkata, "Ya Allah. Kalaulah ajaran rahib itu benar dan engkau redha" jadikanlah ajaran itu membuktikan kebenarannya hari ini dengan balingan batu ku ini menyebabkan binatang ini beralih. Hmm. Kalau binatang ini tidak beralih, maka ajaran rahib itu barangkali masih ada keraguan. Hmm. So bila gulam ini baling batu, ya, memang binatang itu melarikan diri. Ketika masyarakat tak boleh nak alihkan dia. Jadi tahulah ulam itu bahwasanya Rahib itu benar-benar Ajaran yang benar Jadi bila Budak ni Berjaya menyebabkan binatang itu Beralih daripada laluan orang ramai Jadi viral lah yeah. Nama budak ni jadi viral Orang sempat buat IG live Facebook live yeah. Ia Mengulas tentang budak ni yeah. Jadi bila viral Jadi semua masyarakat Datang meluru kepada dia Dan Allah Ta'ala kurniakan karamah Pada budak ni ni Tuan-tuan subhanallah masih lagi budak tetapi bila ada orang sakit sopak datang pada budak ni eh budak engkau telah menghilangkan kemudaratan di atas jalan boleh tak kau hilangkan kemudaratan pada kulit sopak saya ni boleh tak engkau rawat uh, sakit kulit saya memang dengan izin Allah dengan berdoa pada Allah memang budak ni dengan izin Allah sebenarnya dia pun kata pada pesakit-pesakit ni saya tak boleh rawat awak saya boleh berdoa aja yang merawat awak-awak semua adalah Allah. So akhir sekali semua orang yang sakit telah berjaya dia rawat. Subhanallah, budak ni tak buka pun klinik ke hospital ke apa. Dia boleh rawat macam tu dia dengan bismillah. Dan pegawai raja pun viral benda ni. Pegawai raja dapat tahu budak ni boleh rawat sakit. Pegawai raja yang kafe tadi dia buta tuan-tuan. Dia pun telah dibawa pergi mengadap budak ni. Dan dia pun telah rawat sakit buta si pegawai raja so, Pegawai raja tu pun beriman kepada Allah Hasil daripada syarat yang dikenakan oleh budak ni So bila pegawai raja beriman dengan ajaran budak menyembuhkannya Doktor pakar dia ni Raja jadi berang bila dapat tahu Kamu ni boleh-boleh melihat balik ni siapa yang buat kamu Ada seorang budak tuanku Dan dia berkata merawatnya adalah Tuhan yang esa Ada Tuhan selain daripada aku kata raja tu Panggil budak tu So, budak tu dipanggil. Ya, pertama kesalahan kamu, kamu kata ada Tuhan selain daripada aku. Hmm. Yang kedua, aku didik kamu menerusi Profesor Sihir ni, kau khianat pada uh, biasiswa yang aku berikan. <laughs> jadi, budak tu tuan-tuan telah ditorture, diseksa, hmm. sehinggalah diminta kepada dia, siapa yang ajar kamu semua benda ni? So, budak dia masih budak pula. Hmm. Jadi, dia sakit dia kantoikan hmm. nama tok guru si rahib tadi. Hmm. So si rahib itu telah dibawa juga bersama dan diseksa si rahib ini kerana kononnya melahirkan pengkhianat hmm. dan diseksa depan budak ni dalam bentuk ya Allah ya Tuhan hmm. hadis kata uh, si rahib ini telah dibunuh dalam bentuk digergajikan oh. tubuhnya sampai terbelah dua rebah hmm. ke tanah depan budak ni 18 SG. Hmm. Agar budak ni lemah semangat Namun sekali-kali tidak lemah semangat Dan orang tok gurunya mendapat pahala syahid hmm. So sekarang raja kata Kau nak kembali pada ajaran asal ketidak wahai ulam hmm. Lalu ulam kata Amantu billah hmm. Aku takkan sekali-kali engkar dan derhaka pada Allah Lalu akhirnya Si raja ini kata Oh kau nak melawan aku Pegawai-pegawai Bawa dia ke atas bukit Humban daripada atas bukit So bila budak ni diikat, ditambah dan dibawa oleh pegawai raja di atas bukit. Bila nak humbang saja budak ni daripada atas bukit, hmm. bukit bergegar. Tu, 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 tu. Jatuh, meninggal dunia, habis bala tentera hmm. si Raja yang kafir. Tinggal budak tu seorang. Hmm. Dia pun berjalan seorang di masuk istana. Hai, Raja. You see? <laughs> Jadi pelik. Macam mana kamu boleh survive? Mana habis tentera-tentera aku? Hmm. Terus diminta tangkap pemuda ini dengan bala tentera yang baru dan kali ini bawa budak ni ke laut biar dia belajar ya dan bila pegawai-pegawai ni bawa budak ni dengan perahu ke dengan kapal ke nak diumban ke laut tiba-tiba perahu itu terbalik habis mati lemas belaka bala tentera kafir raja kafir dan tak tahu macam mana apa berlaku budak-budak ni dia boleh bersendirian berjalan dengan selambahnya masuk dalam istana Hai <laughs> Kepada raja tersebut oh, Ya Allah ya Tuhan Akhir sekali Gulam kata Kau nak bunuh aku sangat eh Macam inilah <laughs> Cara kau nak bunuh aku mudah je Kau himpunkan seluruh rakyat jelata Ya Dan Ikat tangan kaki aku Letak di atas satu batang pokok Dan panahlah aku Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim Rabbul Gulam hmm. Bismillahirrahmanirrahim Kau lafaz benda tu Suraja ni surah nak no Oh ini cara nak bunuh kau kau Okey okey aku follow je Terma apa term of agreement kau Dia tak faham pun apa yang dia akan cakap yeah. Ya Macam kita lah Kadang-kadang kita tak faham apa kita cakap Okey Lalu akhirnya Bila tentera menembak Ataupun raja sendiri barangkali menembak Ke arah kepala budak ini yang sudah ditambat Dia melafazkan di hadapan rakyat Ya, Bismillahirrahmanirrahim Yang bermaksud dengan nama Allah Tuhan yang esok Tuhan budak muda ini hmm. So kena tepat sniper itu Dan meninggal dunia syahid Kanak-kanak hmm. ini Tetapi dia pun seronok Raja ni, ye ye budak ni dah mati Ancaman sudah tiada Wahai menteri-menteri semua tengok hmm. sudah, sudah arwah budak ni Tapi menteri kata tuanku Ada sesuatu telah berlaku yang kita tak nak seluruh rakyat tuanku telah beriman kepada Tuhan budak muda ini hmm. hanya kerana tuanku sebut bismillahirrahmanirrahim ini menunjukkan tuanku bukan Tuhan hmm. budak yang telah merawat sakit masyarakat ini itulah tuhannya yang sebenar memberikan kepada kami semua ubat hmm. dan penawar dan kentalimannya tidak mati terbunuh di laut maupun di gunung kerana Tuhan yang Esa kami dengan ini beriman. Surah je jadi terkejut, ya Allah dia tak sebutlah ya Allah kan. Jadi terkejut jadi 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 celaru macam mana nak buat jadi mereka bala tentera telah melakukan tindakan desperate, mereka telah menggali parit. Ah ha, di sinilah ya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut fa amara bil ukhdud Lalu raja memerintahkan agar dibina parit dan semua rakyat ini tuan puan subhanallah tidak ada seorang pun yang mahu murtad hmm. kerana kebesaran Allah yang telah berlaku kepada kematian budak muda itu hmm. mereka semua jadi beriman dan iman mereka mantap tidak berbelah bahagi langsung so dihumban dihumban ke dalam parit yang berapi iman mereka kental itulah ceritanya Tuan-tuan, puan-puan sekalian, daripada kafir tetapi jasa budak muda yang baru barangkali setahun, setahun jagung beriman. Ya, betul. Tetapi telah berjaya besar mengislamkan penduduk. Dikatakan kejadian ini berlaku di Yaman, tuan-tuan. Wallahu alam, di zaman dahulu lah. Wallahu alam. Wah, oh, itu dia satu penceritaan yang sangat-sangat uh, ya kita kita rasa macam menarik penceritaan tu tapi di sebalik penceritaan, penceritaan tersebut kita kena ambil pengajaran daripada keimanan seorang budak yang dahulunya bukan Islam dan kembali kepada Islam dan bagaimana teguhnya iman seorang budak itu telah menyebabkan seluruh uh, masyarakat tempat tu Ustaz ya. beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita kena ambil ini sebagai pengajaran dan kepada diri kita muhasabah diri kita supaya kita uh, kukuhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan uh, kita nak sambung uh, dalam uh, untuk perkongsian daripada surah Al-Buruj ayat yang ke-8 hingga yang ke-9 pula selepas ini dan teruskan bersama kami di Assalamualaikum anda jangan ke mana-mana boleh share-share boleh kongsikan segala isi dan juga perkongsian ustaz tadi di ruangan Facebook Live TV Al Hijrah kembali selepas ini insyaallah Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum kita masih lagi ingin berkongsikan berkenaan dengan uh, Tragedi parit api ataupun surah daripada surah Al Buruj ayat yang ke ayat pertama hingga ayat yang ke 22 masih lagi bersama dengan kita yang berbagi Alfadil Ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman selaku jurulatih utama Tadabbur Center. Sebentar tadi Ustaz uh, dah berkongsikan berkenaan dengan uh, permulaan surah Al Buruj, bagaimana kesinambungan uh, surah ini ber, uh, dengan surah yang sebelumnya Al Insyikah dan juga bagaimana turunnya surah ini dan apa sebabnya. Uh, yang berlaku kepada uh, umat Islam terdahulu, yang mana Allah uh, Allah berikan orang kata Allah janjikan kebinasaan kepada ashabul ukhdud ini. Dan Ustaz ada berkongsikan berkenaan dengan uh, cerita tadi, cerita berkenaan dengan seorang budak tadi bagaimana keimanan yang terhadap Allah Subhanahu Wa Taala begitu kukuh. Dan Ustaz izinkan saya membaca uh, maksud uh, daripada ayat yang ke-8. Hingga ayat yang ke-9 daripada Surah Tul Buruj. Dan, uh, dan tidaklah mereka marah dan menyeksa orang-orang yang beriman itu. Melainkan kerana orang-orang itu beriman kepada Allah yang Maha Kuasa. Ya. Lagi Maha Terpuji. Ya. Tuhan yang memiliki kerajaan langit dan bumi. Dan ingatlah Allah sentiasa menyaksikan segala sesuatu. Apa yang kita ingin ambil daripada uh, maksud ayat ataupun intipati ayat yang ke yang ke 8 dan yang ke 9 ni di sebalik orang kata apa maksud yang tersirat di sebalik apa yang diberikan dalam ayat ini usas. Kasih wa man naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizil hamid. Kita akan masuk dalam ayat-ayat yang banyak menyebut nama-nama Allah yang indah. Hmm. Tuan-tuan al-asma al-husna jangan sekadar hafalan. Biar faham satu persatu makna nama-nama Allah yang indah. Sebab bila bila kita faham dan berbekas dalam hati, kita takkan pernah rasa uh, sempit dada, susah, gelisah kerana kita boleh bergantung kepada yang maha segala-galanya. Sebagai contoh, orang-orang mukmin yang dalam keadaan terseksa, tubuh badan mereka mengalami kesakitan dan keperitan, antara nama Allah yang memberi kekuatan pada orang mukmin dan mudah-mudahan dua nama ini memberikan kekuatan kepada anda adalah Al-Aziz Al aziz al Orang-orang mukmin ketika diseksa di penjara sebelum dihumban ke dalam parit mereka punya prinsip nombor satu adalah Al-Aziz. Al-Aziz ni maksudnya Al-Ghalib An-Nasir. Al rencana Allah akan berlaku. Tidak ada yang boleh menghalang rencana Allah ke atas orang-orang kafir. Rencana Allah tidak pernah uh, ada penghalang ataupun gangguan di tengah jalan Padahal orang mukmin tengah kena seksor yeah. Apa boleh berlaku pada satu orang ketika tubuh mereka sakit Dan mereka tidak melihat tanda-tanda akan ada orang yang menyelamatkan Kebanyakan kalau kita sendiri akan mula bersangka buruk pada Allah Ta'ala Mana kemenangan? Mana janji Rasul kita akan menang? Habis kita hari ini Akan diganyang habis-habisan oleh musuh tak ada sesiapa akan mendengar jeritan kita pada hari ini. Tapi orang mukmin tidak akan berkata begitu. Bahkan orang mukmin akan berkata, Ya Aziz, kami percaya rencanamu akan sempurna sebentar lagi. Tidak ada yang boleh mengatasi rencanamu, wahai Allah. Tengok ya, kental. Jiwa besar orang-orang mukmin. Yang kedua, Hamid. Wala. Aziz, Aziz, dia bergabung dengan Hamid. Hamid ni maksudnya, segala puji bagi Allah. Segala terima kasih bagi Allah. Banyak nikmat dia beri kepada kita selama ini. Segelintir orang bila diuji tubuh badan mereka, ya, bila diuji harta kebendaan mereka, mereka terus mengeluh. Ala kita dah tak dapat apa kita nak selama ini. Orang lain okey je tak kena banjir. Saya pula yang kena banjir ni. Kita mula mengeluh, kita mula marah-marah. Sedangkan kita terlupa untuk memuji Al-Hamid, Al Tuhan. 20 tahun aku hidup tak pernah hari masuk. Alhamdulillah. Hmm. 20 tahun aku hidup ya dengan anak-anak yang sihat wal afiat. Kita jarang mengenang kebaikan-kebaikan hmm. Allah selama ni. Sedangkan cantik bergabung al-Aziz dengan al-Hamid. Hmm. Sebab ada yang ada kuasa tidak pernah kalah. Ya. Maknanya dia ada Aziz. Hmm. Ya dia ada kuasa, dia ada izzah, dia ada authority. Hmm. Tetapi tindak tanduknya tidak pun menyebabkan orang rasa nak puji. Ya, ada orang guna kuasa. Betul. Tetapi tindak tanduknya tidak rasa orang orang rasa ada jasa, tak ada jasa, ada kuasa je. Betul. Tetapi Allah sebaliknya Allah itu aziz, ada kuasa dan ada Hamid memberi kebaikan sampai orang puji. Ada orang Hamid dia selalu beri kebaikan. Betul. Orang puji kebaikan dia, bagi beras, bagi tepung gandum kan. Orang suka tetapi dia tidak ada aziz sehingga dia boleh dipijak kepala orang boleh ambil kesempatan skema boleh ambil kesempatan ya otak, -otak tertentu boleh ambil kesempatan sebab dia tak ada otoriti so nama Allah yang yang dua ini sangat cantik bila bergabung dan last one jangan lupa ada satu lagi nama Allah bila kita diuji dengan musibah ya nama Allah yang seterusnya adalah syahid الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد Syahid ini maksudnya yang melihat yang menyaksikan hmm. jangan lupa ya ayat yang ketiga tadi wa wa masyhud uh. dan nama Allah syahid artinya ialah Allah menjadi saksi hmm. melihat segala derita yang saya alami dan segala titik peluh dan darah yang mengalir akan memberatkan timbangan pahala dan memudahkan jalan menuju syurga. Allah saksi kepada apa yang terjadi. Ya, jadi insya-Allah itulah tiga nama Allah yang memberikan kekuatan apabila kita ditimpa musibah. Allahuakbar. Ah jangan lupa untuk uh, sentiasa mengingati segala kebaikan yang terdahulu walaupun kita sekarang ni ditimpa sebarang musibah, timpa kesusahan, cabaran itu hanyalah cabaran yang sedikit yang Allah segelintir saja orang mengambil iktibar ataupun pengajaran muhasabah daripada apa yang dihadapi sekarang tapi ingatlah waktu-waktu yang senang dahulu bagaimana kebaikan-kebaikan yeah. yang kita dapat dulu bagaimana inilah yang kita ingin ingatkan sentiasa mengingati nama Allah Al-Aziz Al-Hamid dan juga Al-Syahid insya-Allah dan Ustaz kita teruskan berkenaan dengan daripada surah Al-Buruj ayat yang ke-10 kita Ustaz mm -hmm. maksud di sini sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan bencana ke atas orang-orang yang beriman Lelaki dan perempuan kemudian mereka tidak bertaubat maka mereka akan beroleh azab neraka jahanam dan mereka akan beroleh azab api yang kuat membakar. Yakni kerana mereka tidak bertaubat. Kalau kita lihat di sini ada dua dua kali diulang, mereka yang tidak bertaubat tu apa antara azab-azab yang bakal mereka hadapi bakal dikenakan ke atas mereka? Apa selain daripada ini yang disebalik maksud? Ayat yang ke-10 ni Ustaz Yang kita boleh ambil iktibar Ustaz. Okey, uh, subhanallah wala yeah. uh, yang pertama sekali pada ayat yang ke-10 ini Allah menyebut orang-orang mukmin lelaki dan perempuan hmm. yang sedang diuji dengan ujian yang berat. Innal ladhina futanul mu'minina wal mu'mina. Hmm. Menariknya Allah tidak hanya menyebut orang-orang mukmin bahkan Allah menyebut orang-orang mukmin wanita. Hmm. Sebab menjadi strategi musuh-musuh Islam zaman berzaman. Hmm. Untuk menyebabkan pendakwah berhenti bercakap kebenaran, kita ganggu isteri dia. Hmm. Kita tangkap anak perempuan dia. Kita buat kejadian buruk kepada mak dia. Ini strategi dan taktik zaman berzaman. Dia orang mungkin tak berani nak touch pendakwah berkenaan yeah. secara direct. Yeah kerana pendakwah berkenaan sudah berpengaruh tetapi dalam diam menerima SMS we will do something ya kami akan buat sesuatu pada anak perempuan awak. Jadi Allah Taala mahu supaya wanita-wanita juga kental iman seandainya suami-suami mereka diuji Allah di atas jalan dakwah. Sebab wanita juga ya antara yang perlu kepada kekuatan yang lebih kuat Jangan sekali-kali tumbang dengan pujuk rayu kaum kafir ini. Jadi Allah sebut dengan spesifik wal mukminat kerana mereka mesti bersedia untuk menghadapi ujian daripada orang-orang kafir dan jangan sekali-kali ya mereka melemahkan keimanan suami mereka, ayah mereka, anak lelaki mereka apabila diuji dengan api yang marak menjulang Kemudian pada ayat ini juga kita dapat lihat bagaimana kasihan belas Allah lebih daripada murkanya. Tuan-tuan, kalau dah sampai menyeksa orang-orang mukmin, memang layaklah diganyang oleh Allah Ta'ala dalam neraka di akhirat kelak. Ya. Yeah. Kalau kafir satu hal dah. Kafir itu tak apa lagi. Ni kafir dah sampai ke tahap harbi. Sampai nak perangi orang-orang mukmin. Memang jahat yang amat sangat tidak layak mendapat apa pun belas kasihan Allah di hari akhirat. Tiba-tiba, tiba-tiba ayat ini masih memberikan kesempatan kepada geng-geng torture ni. Hmm. Tolong balik ke pangkal jalan. Tolonglah selamat walau sedikit. Last do something last chance. Hmm. Thumma, ya ada perkataan thumma lam yatubu. Semua kat situ. Kalau tidak sekarang tolong fikir panjang. Dalam masa yang akan datang ni tolonglah bertawabat. Hmm. Aku masih lagi bagi masa pada kamu yang toco-tocor orang ni. Hmm. ya Betapa belas kasihan Allah. Rahmat Allah. Mengatasi segala-galanya. Hmm. Dosa kamu tidak sebesar rahmat Allah. Hmm. Rahmat Allah lebih besar daripada itu. Tetapi kalaulah dengan janji Allah untuk memberikan belas kasihan ini pun. Hmm manusia ini tidak merebutnya memang layak diganyang dalam api neraka wal ayad billah. Allahu akbar kalau kita lihat a Allah. Subhanallah masya-Allah yang ustaz kongsikan sebentar tadi itu sangat-sangat memberi impak kepada mereka yang mengingati segala balasan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Ustaz, mungkin daripada ayat-ayat yang ke-11 ni ustaz kita boleh sama-sama menjelaskan antara ganjaran sebentar tadi ustaz aa, kongsikan ceritakan berkenaan dengan azab ataupun pembalasan daripada Allah Subhanahu kepada mereka yang tidak bertaubat dah beri kesempatan dah beri peluang untuk bertaubat masih lagi tidak mengambil kesempatan itu dan ayat yang ke-11 ustaz maksudnya di sini sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh mereka akan beroleh syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang demikian itu ialah kemenangan yang besar. Mohon Ustaz Tadabur dan berikan penjelasan tentang maksud kemenangan besar ni Ustaz. Ganjaran yang dijanjikan oleh Allah SWT kepada mereka yang beriman. Al-Fawzul Kabir adalah syurga Firdaus yang paling tinggi. Kadang-kadang kita ingat syurga yang paling tinggi ni Nabi-Nabi je. Ya. Tapi kat sini cerita orang beriman dan tidak dapat dikenal pasti adakah ada Nabi bersama dengan mereka kalau cerita ulam tadi memang bukan zaman Nabi barangkali selepas zaman Nabi Isa tetapi Allah Ta'ala nak kata penghuni syurga Firdaus penghuni syurga yang paling tinggi tetap orang-orang mukmin biasa-biasa berpeluang untuk masuk ke dalamnya walaupun 20 tahun, 30 tahun pernah duduk dalam syirik tidak menyembah Allah yang esa jahil, tetapi kerana mereka telah mati terseksa memberikan harga yang mahal Demi mempertahankan iman mereka Walaupun 30 tahun kamu hidup sebagai kafir hmm. Tapi hari terakhir itu kamu seperti ahli-ahli sihir Fir'aun hmm. Ataupun kamu seperti lelaki dalam surah Yasin hmm. Yang 20 tahun, 30 tahun kafir Tetapi hari terakhir husnul khatimah hmm. Hari terakhir beriman dengan para ambia Hari terakhir sanggup mati dibunuh oleh para ambia maka ganjaranmu adalah al-fauzul kabir syurga firdaus yang paling tinggi. Syurga firdaus ini bukan hanya untuk orang yang sekadar melakukan amal kebaikan biasa-biasa. Amal kebaikan ataupun amal soleh yang disebut dalam ayat sebelah ini adalah luar biasa. Nampak tak tuan-tuan Allah tidak menekankan kuantiti. Kalau kuantiti Allah pasti kamu mati syahid hari ini 30 tahun kafe macam mana nak cover? Ya. Yeah. Ha, lama tu kalau tak semai 30 tahun nak kodom macam mana. Tak Allah tak mungkin Allah mementingkan kualiti. Walaupun hari ini hanya satu hari berbanding 30 tahun kamu kafir tetapi kerana iman itu perkara yang mahal menjadi perhatian Allah, ya. Macam buruj tadi menjadi perhatian. Yeah. Wah, yeah. cantiknya istana ni. Iman dalam hati orang mukmin akan mendapat perhatian Allah. Ini cantik. Seolah-olah Allah bangga dengan orang-orang mukmin. Jadi al-fauzul kabir adalah syurga yang paling tinggi dan uh, kita jangan lupa cerita sebelum pasal api. Yeah. Api yang marak menjulang. Suah lawan pada api? Air. Air dan itulah cerita air syurga, ha. air sungai mengalir kerana itu cara tenang kau orang mukmin apabila mahu dihumban ke dalam api relax. Uh, sampai dalam hadis sahih Muslim tadi dikatakan seorang ibu dengan bayi akan dicampak ke dalam api Ibu sangat keberatan kerana bayi ini bukan sepatutnya berkesudahan begini. Hmm. Tapi Allah jadikan bayi ini bercakap. Ini sahih Muslim. Bayi itu bercakap, Iaitulah mak, sakit itu hanya sekejap sahaja. Hmm. Selepas itu, mama akan mengecapi kemanisan yang hmm. lama kekal selamanya. Dan kita akan bertemu semula sebentar lagi. Kata wow. bayi tersebut. Subhanallah.